pada hari ini. Durian yang terpilih dulu. Tadi cerita banyak lagi, kita nak tunjuk juga muka-muka, okay, wajah-wajah mereka di belakang tabir. Assalamualaikum. Ah. Ah. Comi, comel, nah, macam-macam nama. Kat sebelah sini pun ada orang yang memegang audio. Oh. Ni, Teddy Bear, tunjuk Teddy Bear. Teddy Bear. Okey, okey. Make up artist. Make up artist. Kejap. Producer. Handsome. Make up artist tu. Durian. Dia nak makan durian ni tadi. Woi! Cameraman kita mesti kena tunjuk juga. Tanpa cameraman tidak ada cerita. Tak ada cerita. So bila nak makan ni? Oh, profesor. Muka tak nampak. Okey, semua ramai-ramai. Okey, dah jumpa dah Kak Rafiza. Mewakili Maggie. Okay, sorry. Sama-sama ya kawan-kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bismillah. Jangan lupa saksikan Maggie Rumah Terbuka. Yeay, durian. Yeay. Boleh.